Beberapa kawasan di Petaling akan mengalami gangguan air berjadual bermula 15 Jun hingga 1 Julai ini untuk kerja-kerja naik taraf sistem bekalan air. Syarikat Bekalan Air Selangor Syabas memberitahu gangguan tersebut akan bermula jam 9 malam hingga 3 pagi keesokannya. Gangguan seterusnya pada 23 Jun ini di Seksyen 14 dan Seksyen 22 Petaling Jaya, manakala gangguan pada 30 Jun di kawasan SS2 Petaling Jaya. Aplikasi My Syabas dan laman web Syabas termasuk portal perkhidmatan pengguna juga akan alami gangguan sementara sehingga 9 malam ini.